Okey, selamat datang semua dalam perkongsian kali ini, kita akan cuba faham satu konsep yang sangat-sangat penting dalam akidah Islam, iaitu sifat-sifat Allah. Ia sebenarnya satu cara untuk kita kenal Tuhan dengan lebih dekat. Jadi, persoalannya sekarang, macam mana kan? Macam mana kita nak faham tentang Tuhan, satu zat yang kita tak boleh nampak, yang akal fikiran kita pun tak mampu nak jangkau? Ha, kat sinilah datangnya konsep sifat Allah. Boleh kata ia macam satu framework lah dalam akidah kita. Konsep ni pecahkan sifat-sifat Tuhan kepada tiga kategori utama. Tujuannya senang cerita untuk bantu kita faham sikit demi sikit. Okey, jom kita masuk yang pertama. Sifat wajib. Dengan nama pun dah tahu kan? Wajib. Maksudnya, ini adalah sifat-sifat kesempurnaan yang mesti, yang wajib ada pada Allah jumlahnya ada 20 semuanya. Tapi, jangan salah faham. Ini bukan sekadar kita hafal senarai tau. Sebenarnya, 20 sifat ni bila kita gabungkan, ia beri kita satu gambaran. Gambaran tentang Tuhan yang maha sempurna dan langsung tak perlukan apa-apa pun. Okey, sifat-sifat ni semua sebenarnya nak tekankan betapa uniknya Tuhan tu dan dia tak bergantung pada sesiapa. Contohnya kita tengok sifat wujud, maksudnya ada. Kidam, sedia ada, bakak, kekal. Tiga ni je dah tunjuk yang dia tu wujud tanpa ada permulaan dan takkan ada pengakhiran. Jauh, sangat-sangat berbeza dengan kita, makhluk ciptaannya. Selain tu, ada lagi kumpulan sifat yang lain. Yang ni pula lebih kepada nak tunjukkan kekuasaannya yang mutlak. Macam kudrah, maha berkuasa. Ilm, maha mengetahui. Hayat, maha hidup. Bila kita letak semua ni sekali, wow, ia melukiskan satu gambaran Tuhan yang memang tak ada tandingan. Baik, kadang-kadang cara terbaik nak faham sesuatu adalah dengan faham apa yang bukan dia, betul tak? Untuk faham kesempurnaan, kita kena tengok lawannya dan inilah dia kategori kita yang kedua, sifat mustahil. Dan logiknya, kalau ada 20 sifat wajib, maka ada juga 20 sifat mustahil. Sifat mustahil ni senang je. Ia adalah lawan terus kepada setiap sifat wajib tadi. Konsep dia macam ni, senang sangat. Setiap sifat wajib tu ada lawannya yang mustahil. Kita ambil contoh pertama, sifat wujud, kan? Maksudnya ada. Jadi lawannya ialah Adam. Mustahil, mustahil sama sekali untuk Tuhan tu tak wujud. Okey, contoh lain. Kalau Tuhan tu bakar, Maksudnya kekal abadi, maka mustahillah dia bersifat fana atau boleh binasa. Sama juga dengan ilmu, sebagai zat yang ilm, maha mengetahui, tak mungkin mustahil untuk dia bersifat jahlun atau jahil. Dan sifat hayat, maha hidup. Ini pula bermakna mustahil untuk dia mengalami al-maut atau kematian. Dan kita ambil satu lagi contoh, zat yang sama, maha mendengar sudah tentulah mustahil baginya untuk bersitat asumo as atau pekak. Nampak tak? Bijak kan struktur ni? Dengan kita faham apa yang mustahil bagi Tuhan, sebenarnya ia lagi menguatkan pemahaman kita tentang betapa sempurnanya dia. Ia macam dua sisi shilling yang sama. Okey, kita dah cover apa yang wajib ada dan apa yang mustahil ada pada Tuhan. Sekarang jom kita tengok kategori yang ketiga. Yang ni pula cerita pasal kebebasan mutlak dan kehendaknya. Kalau tadi kita ada 20 wajib, 20 mustahil, yang ni pula lain. Sifat harus ni cuma ada satu je. Walaupun satu, sifat ni sangat-sangatlah penting. Kenapa? Sebab ia menegaskan yang Allah ada kebebasan mutlak. Dia bebas untuk buat atau tak buat apa sahaja yang dia kehendaki. Tak ada siapa boleh paksa. Malah alam semesta yang kita duduk ni pun kewujudannya adalah bukti kehendak dan pilihannya. Jadi, bila kita kumpulkan ketiga-tiga kategori ni, wajib, mustahil dan harus, apa sebenarnya gambaran besar yang kita dapat tentang Tuhan? Nah, inilah dia rumusan lengkapnya. Kita ada 20 sifat kesempurnaan yang wajib, 20 sifat kekurangan yang mustahil dan satu sifat kebebasan mutlak yang harus. Tiga-tiga ni lah yang jadi tiang seri, jadi asas untuk kita memahami konsep ketuhanan. Jadi, apa yang paling penting untuk kita ingat ialah semua ni bukan sekadar senarai untuk dihafal. Tak, ia sebenarnya satu sistem yang sangat logik yang dibina untuk bantu akal kita yang terhad ni untuk cuba mendekati dan merenung keagungan Tuhan. Dan ini membawa kita kepada satu persoalan besar untuk kita fikirkan sama-sama. Bila kita dah faham sikit sebanyak kerangka ni pasal kesempurnaan, pasal kemustahilan dan pasal kebebasan mutlak Tuhan, macam mana agaknya ia boleh ubah cara kita pandang dunia sekeliling kita dan yang lebih penting, cara kita pandang diri kita sendiri dalam dunia ni.